Baik, saudara, bagi laporan cuaca semasa seluruh negara, langsung ke Met Malaysia bersama pegawainya Wan Muhammad Hafiz Hussein. Silakan, Wan. Ya, assalamualaikum dan salam sejahtera. Minggu lepas, kita menghadapi fenomena cuaca yang agak panas dan kering berikutan kewujudan sistem tekanan rendah. Sama ada taufan atau ribut tropika ataupun lekukan tropika di Laut China Selatan. Dan sistem tekanan rendah ini ianya telah mengganggu dan mengubah corak cuaca di rantau negara kita dengan menarik sebahagian besar kelembapan. Dan disebabkan itu, negara kita menjadi kering. Dan alhamdulillah, semalam cuaca telah pun kembali normal dan banyak negeri-negeri yang menerima hujan semalam. Begitu juga pada hari ini. Kita akan terus beralih ke paparan imej gemeradah bagi melihat keadaan cuaca semasa. Apa yang berlaku pada hari ini? Seperti diramalkan, pada hari ini cuaca lembap kini sedang berlaku di hampir kesemua negeri di semenanjung Malaysia. Dan ianya lebih tertumpu di bahagian pedalaman dan juga pantai timur. Hujan kini berlaku di pedalaman di negeri Kedah, Perak, pedalaman negeri Kelantan, Perak, Selangor, Kuala Lumpur, Pahang, Terengganu. Begitu juga di selatan tanah air yang melibatkan di negeri Johor. Pada ketika ini hanya Perlis dan juga Melaka saja yang tidak mengalami keadaan cuaca hujan. Di negeri Pulau Pinang hujan berlaku tetapi ianya berlaku di bahagian seberang perai. Baik, di negeri Sabah pada ketika ini keadaan cuacanya agak mendung, yang mana hujan kini hanya berlaku di sekitar pantai barat di negeri Sabah dan kita jangkakan dia akan berangsur reda sedikit masa lagi. Manakala di bahagian-bahagian lain di negeri Sabah tiada hujan yang berlaku. Baik, keadaan yang serupa seperti semenanjung di negeri Sarawak, yang mana hujan kini sedang berlaku di hampir kesemua bahagian, terutamanya di bahagian selatan dan juga tengah yang melibatkan bahagian Kuching, Serian, Samarahan, Seri Aman, Mukah, Bintulu, di Miri, di bahagian pedalaman, di bahagian Kapit serta di bahagian Betong di negeri Sarawak. Baik, keadaan cuaca yang berlaku di negeri Sarawak ini serta kebanyakan tempat di semenanjung Malaysia, keadaan hujan ini kita jangkakan boleh berlanjutan sehingga ke awal malam nanti. Baik, ini sahaja laporan cuaca yang dapat kongsikan dengan anda. Bagi anda untuk mendapatkan informasi yang lebih terkini, anda boleh layari laman sesawan kami di www.met.gov.my ataupun boleh muat turun aplikasi My Cuaca serta anda boleh layari Facebook, Instagram, X dan juga YouTube. Sekian sahaja pada saya, Wan Hafiz. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani.